السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، الحمد لله، syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dipertemukan sekali lagi pada pagi ini. Alhamdulillah, syukur kepada Allah nikmat kurniaan Allah yang tidak terhingga tentang kita dapat bangun pagi, dapat tengok pasangan masing-masing, dapat tengok anak-anak bagi yang bujang, alhamdulillah, dapat tengok mak ayah lagi. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentang perempuan muslimin muslimat rahmati Allah sekalian. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihatnya Puan Liza ya? Alhamdulillah. Nah, pada pagi ini seperti mana biasa, insyaAllah hari ini hari yang ke-31 saya buat zikir pagi ini tuan-tuan. Sebab tu ada tanda hashtag 31, mana hari ini hari yang ke-31 saya buat zikir ni secara live. Alhamdulillah, tak miss lagi lah yang siang, yang pagi tak miss. Cuma yang malam ni lah, yang malam ni sebab saya ada kelas, jadi saya tak boleh nak elok tuan-tuan. Saya ada kelas, kelas saya mula jam 8, jam 8 sampai jam 10. Jadi memang saya tak boleh nak elok lah yang tu. Nanti dah habis kelas, okey lah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukur, Puan Kamariah sihat, Puan Kamariah ya. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat rahmat Allah sekalian, jadi saya mohon maaflah atas kesulitan dan sebelah malam. Yang sebelah malam tu memang saya tak sempat nak lari ya, tak sempat nak ngelak. Sebab saya ada kelas online. Jadinya pagi macam biasalah, insya-Allah saya cuba on macam biasa pagi, tak ada apa-apa tuan-tuan. Setakat hari ni tak ada lah, kecuali kalau dah mula kuliah nanti. Kalau kuliah dah mula mungkin lah, mungkin pagi ada, tapi tak banyak lah tuan-tuan. Sebab saya kuliah subuh saya tak banyak, sikit je kuliah subuh. Jadi insyaAllah pada pagi ni kita dah masuk satu tajuk yang baru, iaitu bab memandikan jenazah. Cara memandikan jenazah tuan-tuan, itu tajuk kita yang tadi lah. Sebab semalam kita baca mayat yang dalam janabah, mayat yang ditayamumkan, itu antaranya lah. Jadi pada pagi ni kita nak tengok selok-belok ataupun kaedah-kaedah, step by step kaedah untuk memandikan jenazah, step by step, satu persatu tuan-tuan. Yang saya bagi ni tuan-tuan boleh rujuk sendirilah, berujuk sendiri tuan-tuan. Selain daripada aturan-aturan cara-cara satu persatu tu, sebelum tu saya juga ada maklumkan macam mana cara nak mandikan semua lah. Okey, kita boleh mula ke pagi ni? Saya rasa kita mula terus ya tuan-tuan. Kita jangan tunggulah kawan-kawan lain. Dah 5 minit kita tunggu. Kita dah mula dah 5 minit, jadi kita terus saja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin-muslimat dirahmati Allah sekalian. Yang pertama sekali, sebelum mandi jenazah kena pastikan kita sarung tangan. Kita berpakai sarung tangan tuan-tuan, pakai sarung, kenakan sarung tangan pada tukang mandi, bukan pada jenazah. Pakai sarung tangan pada tukang mandi. Dan tidak boleh mana-mana orang mandikan jenazah atau siapa pun untuk menyentuh kemaluan tanpa memakai sarung tangan tuan-tuan. Ini yang saya perlu highlightkan.
Sebab ada setengahnya tentang orang dia gunakan, dia tak guna sarung tangan. Dia basuh sama ada basuh bahagian badan ke, basuh sebahagian kemaluan ke. Direct terus saya tuan-tuan. Direct terus, tanpa lapik. Ha, jadi, kalau yang cara kelas saya, yang terbaiknya sarung tangan tuan-tuan. Sebab kalau ikut hukum, kalau kita hukum, kalau sengaja, sengaja kita cuci, kita tahu dah benda tu. Tapi kita sengaja cuci tanpa lapik, kalau hukumnya haram tuan-tuan. Dengan hukum dia, hukum asal dia tuan-tuan. Ha, kalau dia bagi rosak tu keringanan, boleh tengoklah. Tengok tu tak mungkin tak ada masalah. Maksudnya bila ada keperluan nak tengok, kita boleh tengok. Ha, tetapi untuk sentuhan, sentuhan tu pastikan berlapik sama ada lelaki dengan lelaki ataupun perempuan dengan perempuan. Terutama yang kita nak main tadi, yang kita nak basuh, yang kita nak sentuh ialah bahagian aurat. Kalau selain bahagian aurat tak apa tuan-tuan. Kalau selain bahagian aurat okey. Ha, tapi saya biasanya sepanjang seurus jenazah, kalau berkaitan dengan aurat, saya akan pakai terus sarung tangan, sarung tangan getah. Dah pakai sarung tangan getah, kita akan pakai kain lagi, sarung tangan kain ataupun perca kain. Nanti dia lewat masalah tadi. Nguap je dua tiga kali dah. Dia agak lewat sedikit. Nah, habis saja kelas pukul 10 lebih awal lagi. Ha, tapi ada kerja lain saya perlu buat. Sampai pukul dekat pukul 12, 12 lebih ke tuan-tuan. Pukul 1 belum tidur lagi. Tadi pukul 5 dah bangun dah tuan-tuan. Itu pun lewat lah. Biasa pukul 4 setengah bangun. Tadi pukul 5 bangun tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan muslimat dirahmati Allah sekalian lah. Begitu juga dilarang untuk melihat aurat mayat kecuali dalam keadaan terpaksa. Ada benda kita kena tengok, kita rasa pelik sangat dan kita rasa macam tak yakin. Nah, tengok lah kan, tengok. Kalau boleh jangan tengok pun. Saya dulu raba je tuan-tuan, raba je bawah kain je. Kita tengok, angkat tengok, kalau kita rasa macam ada something, waktu kita pegang tadi, pegang kita rasa macam ada benda lain. Barulah kita tengok, buka ke apa ke tuan-tuan. Sebab saya pernah jumpa jenazah tuan-tuan. Dia punya ialah dia pakai aksesori tambahan tuan-tuan, aksesori tambahan. Saya pun terkejut juga. Dia pakai aksesori tambahan dan dia meninggal tu tidak sakit lama lah, baru dia sakit. Cuma bila dia meninggal tu mungkin isteri dia perlu buka apa Allah Allah tuan-tuan. Sepatutnya itu tak ada adilah tuan-tuan. Diharuskan kepada orang mandikan jenazah atau siapa pun untuk tidak melihat mana-mana bagian malaikat ketika perlu untuk memandikannya. Seboleh-bolehnya elak daripada tengok. Seboleh-bolehnya. Tapi ada setengah orang dia perlu tengok juga. Tengoklah. Atas keperluan. Bukan, aku nak tengok ni siapa saja. Saja nak tengok. Oh, nak tengok. Lalah ni bukan sedar pun. Adakah macam tu tuan? Saya tak jumpa lagi lah. Saya tak jumpa lagi. Kebetulan kalau yang saya punya apa nama, tempat mandi tu kan, tempat mandi yang saya selalu buat kalau mandi ke jenazah. So biasanya saya tak ramai. Saya tak ramai. Maknanya saya tak duduk ramai-ramai dalam bilik tu. Saya tak benarkan ramai-ramai. Sama ada waris dia, waris dia, anak-anak dia lah. Terutama macam di hospital tak ramai kan biasanya. Biasa yang jadi masalah yang di rumah. Sebab di hospital ni kita buat dalam bilik tu tutup tuan-tuan. Tak ramai. Biasa dalam 4-5 orang lah. 4-5 orang tuan-tuan. Itu limit lah tu 4-5 orang tuan-tuan. Kecuali kalau anak dia ramai, dia kata nak masuk semua. Tu pun kadang-kadang tengok keadaan. Kadang-kadang saya tak bagi masuk semua pun. Yang nak bantu saja. Kalau nak tengok-tengok tak payah. Tapi kata semua nak bantu juga. 7-8 orang masuk tuan-tuan. Tengok apa dia orang buat untuk ayah dia orang, untuk mak dia orang. Tapi biasanya untuk orang lelaki lah. Orang lelaki saya akan panggil lah. Kalau perempuan tak tunggu kat luar biasanya tuan-tuan. Kecuali kalau isteri. Kecuali kalau isteri si mati. Mesti si mati kata dia nak uruskan jenazah. Dia nak mandikan sendiri. Barulah anak-anak yang lain ikut juga tuan-tuan. Jadi tuan-tuan perempuan muslim muslimat dirahmati Allah sekalian. Itu antara inilah. Dan dimakruh juga, dimakruhkan juga tuan-tuan. Dimakruhkan. Dia hukum dia makruh. Makruh untuk memotong kuku, menggunting misal,
atau mencukur bulu ari-ari, malah diharuskan untuk dibiarkan begitu saja. Ini kerana setiap bahagian daripada badan mayat adalah dianggap sesuatu yang mulia. Makruh. Hukum dia makruh. Pagi malam saya cerita pengalaman saya, yang orang datang, kakak dia keluar minta gunting. Kakak dia keluar minta gunting. Minta gunting kepada orang yang hadir nak ziarah jenazah, nak tunggu suatu jenazah nak tengah sedang mandi, nak tunggu untuk disemayangkan. Dia keluar minta gunting. Terkejut saya orang tadi. Okey, dimandikan wanita seperti mana dimandikan orang lelaki. Sekiranya punya rambut diikatkan tiga ikatan, seperti mana nak ikat satu ikatan boleh, tiga boleh, tak kisah mana-mana pun tuan. Mana-mana boleh. Okey. Ini kaedah dia untuk mandian dia tuan. Untuk mandian dia ni kaedah dia. Yang pertama sekali, siram dengan air mutlak sehingga rata seluruh badan. Siram dulu. Kita basahkan dulu sekejap. Basahkan dulu sedikit jenazah tu tadi dengan air. Bila kita dah basahkan, maknanya bukan lama pun tak, nak agak air lalu ke, sekali lalu pun tak apa. Sama ada guna pipe ke, biasa saya cadangkan guna air direct terus daripada pipe. Itu yang saya cadangkan. Kemudian tuan-tuan, bila dah siram sepintas lalu, siram sekali lalu, agak-agak kenalah, agak-agak kena. Tidak semestinya seluruh badan sangat, sebab kita ni nak basah kan dulu tuan-tuan, nak basah. Bukan mandi mayat lagi tak. Baru nak permulaan. Okey, jadi mula basahkan dulu ataupun siramkan dulu seluruh anggota badan dia. Kemudian bersihkan kuku. Kuku tangan ni. Buah kuku. Bersihkan buah kuku. Ambil sediakan. Saya sekarang ni semua saya guna wet tissue. Tissue basah. Semua saya guna wet tissue. Letak ni tarik. Kadang-kadang ada kotor. Kalau kotor sangat tuan-tuan, tuan-tuan ambil tu cukil gigi. Stick cukil gigi tuan-tuan. Bersihkanlah sikit. Sebab tu kalau dalam saya punya dululah, dulu kalau dalam saya punya bilik jenazah saya tu, memang saya sentiasa ada. Sebab apa? Sebab gunanya ni tadi tuan-tuan. Bawah kuku. Kemudian kaki. Kuku tangan, kuku kaki, cuping telinga ni. Kemudian tengok di telinga ni, bukannya pula dalam sangatlah, di luar sini. Kadang-kadang ada darah keluar. Buanglah. Ambil putih kapas tuan-tuan, buang. Ambil putih kapas, buang. Sama juga dalam lubang hidung. Lubang hidung. Gigi dia tuan-tuan. Gigi dia kita sugi, basuh sikit. Tuan-tuan nak guna kayu sugi pun boleh. Ataupun tuan-tuan ambil jari ni tuan-tuan. Saya tak ada white block ya, tisu ni. Kalau saya ada boleh saya tunjukkan. Guna jari ni tuan-tuan. Jari ni je. Ambil jari ni. Masukkan, letak kain. Kain. Bukan jari kosong tuan. Bukan jari kosong. Letakkan kain, perca kain boleh ataupun wet tissue pun boleh. Tuan-tuan masukkan dalam mulut. Sugikan dia. Sugi. Kalau kata mulut dia tak terbuka luas, tak perlu nak buka luas, tak apa. Masukkan tangan perlahan. Masukkan, sugikan dia. Sugi gigi dia tuan-tuan. Nak pakai kayu sugi boleh, nak pakai berus gigi boleh. Tidak ada masalah. Apa-apa peralatan saja. Tapi biasa saya akan pakai tangan saja. Saya akan pakai tangan. Seluk masuk balik tangan ni senang nak jeluk masuk sampai ke tepi. Tarik. Dia kadang-kadang ada lendir-lendir kotor tuan-tuan. Lendir-lendir yang daripada yang keluar daripada mulut. Kan sebegitu bila orang meninggal, di awal kematian dia, nanti akan keluar lendir daripada mulut dia. Bau dia kurang menyenangkan tapi boleh menarik minat lalat dan langau. Tuan-tuan. Sebab bau dia tak sedap tuan-tuan. Sebab tu kita dalam urusan jenazah, saya syorkan tuan-tuan buat pakai. Pakai mask. Pakai pelitup muka. Ada sebab dia tentang pakai pelitup muka. Sebab dia yang mana? Ni bila nak mari yang ketiga ni. Nak mari yang tempat yang ketiga ni, kaedah yang ketiga ni tuan-tuan, iaitu dudukkan ataupun sandarkan jenazah 10 hingga 15 darjah. Tekan bahagian kiri perutnya dengan tangan kanan dan istinjak bahagian punggung dan kemaluannya dengan tangan kiri yang berbalut dengan sarung tangan. Dan juga perca kain. Ataupun kita nak buat sarung tangan perca kain boleh. Nak guna perca kain tak ada buat sarung tangan boleh. Sarung tangan tu wajib, sarung tangan plastik. Sarung tangan getah plastik tu jangan buka. Tu wajiblah tuan-tuan. Yang tambahan. Tambahan ni kalau kita tengok yang dibuat daripada kain pun boleh. Tuan-tuan nanti saya tunjuklah. Saya tunjuk insyaAllah. Bukan pagi ni kot sebab kain saya tak bawa. Nanti pagi esok lagi rusak. Pagi esok kot saya bawakan kainnya. Saya tunjuk macam mana nak buat sarung tangan guna kain. Cuma saya tak boleh nak tunjuk sepenuhnya lah.
tak boleh tunjuk sepenuhnya. Mungkin saya boleh tunjuk dulu. Itu hari kalau tidak, kalau istirahat di situ tidak ada masalah, saya boleh ambil kad video. Video yang terdapat dalam DVD yang diedarkan oleh Sinar Tenterani, tuan-tuan. Ada DVD pengurusan jenazah, tuan-tuan. Yang saya punya, itu lengkap. Selengkap-lengkapnya. Daripada awal, sehinggalah sampai kepada pengkebumian. Dan kita kebumi betul-betul mayat tadi, tuan-tuan. Kebumi dan tanah. Bukan mayat pun orang. Orang betul, orang hidup lagi, tuan-tuan. Kita kebumikan. Jadi, tuan-tuan, puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Dia tekan macam ni. Kalau saya buat pengundiri tuan-tuan. Okey, ini tangan kanan. Tangan kanan tekan peluk kiri. Tuan-tuan tengok mungkin nampak sebelah kanan tuan-tuan. Tekan sebelah kiri. Tangan kiri duduk di bahagian punggung dah. Duduk bahagian dubur. Ha tuan-tuan. Tangan kiri duduk bahagian dubur. Dah siap bersarung tanganlah. Yang kiri. Yang kanan mesti tekan. Ambil belah kiri. Bak kantung makanan ada belah kiri tuan-tuan. Ambil juga ada belah kanan pun tekan. Bak usus-usus ke panjang tuan-tuan. Tekan setakat yang boleh. Tekan setakat yang boleh. Jangan terlampau kasar lah. Buat tekan perlahan-lahan. Tekan perlahan-lahan. Okey, cara dia tuan-tuan. Sewaktu tuan-tuan nak duduk dan sandarkan kaki. Sandarkan dia tadi. Kaki dia dikangkangkan sedikit. Kaki jenazah dikangkangkan sedikit. Ataupun tuan-tuan boleh buat cara mengiring. Cara mengiring pun boleh. Mengiringkan jenazah tu sikit. Kaki yang bahagian atas dilipatkan. Jadi tuan-tuan kena praktikal. Baru nampak ini tuan-tuan. Nak kena praktikal sedikit baru boleh nampak lah. Baru boleh nampak. Kalau kita tak praktikal mungkin tak berapa nampak sangat. Tunggu habis PKP nanti tuan-tuan. Dan kita buat program insyaAllah. Tuan-tuan buatlah. Bukan saya buat di sini. Tuan-tuan cerita dengan kawan-kawan. Tumpul dengan kawan-kawan. Kalau kata nak buat di surau boleh. Nak buat di masjid boleh. Ataupun tuan-tuan kata susahlah saya nak berurusan dengan surau. Saya bukan jatuh kuasa surau. Nanti dia kata saya mandai-mandai. Ada juga macam tu tuan-tuan. Jatuh kuasa surau dia marah. Kau pandai-pandai pula kau kan jatuh kuasa. Kita orang jatuh kuasa kita tahu lah. Kita dah fikir dah nak buat. Nak buat. Tapi tak tahu bila buat. Allah Alam tuan-tuan. Tuan-tuan boleh kumpul. Cari saudara mara. Cari saudara mara. Cari kawan-kawan jiran-jiran tetangga. Lebih kurang dalam 20 orang ke. Ataupun 20 keluarga ke. Buat kat rumah tuan-tuan. Senang. Masak mi goreng. Masak bihun goreng. Buat TO. Sudah tuan-tuan. Buat pagi tuan-tuan tak lama. Daripada jam 9 sampai waktu zuhur. Cuma sekarang ni kita tak boleh berkumpul lah. Waktu sekarang ni kita agak terhad. Jadi tunggu habis lah. Tunggu habis nanti. Kalau dari segi praktikalnya. Dari segi teorinya ni tuan-tuan. Kita mungkin teori ni tak apa nampak sangat lah tuan-tuan. Kecuali kalau tuan-tuan dah biasa dengan urusan jenazah. Dan buat jenazah juga tuan-tuan. Boleh lah. Nampak lah. Nampak lah bagaimana keadaan step by step tadi tuan-tuan. Cuma kalau kita tak biasa buat memang jadi blur sekejap macam mana nak buat ni Ustaz. Kena baca berulang kali. Kena baca berulang kali tuan-tuan. Okey, seterusnya yang keempat. Wudukkan jenazah di awal di akhir. Kalau saya akan wudukkan jenazah dua kali tuan-tuan. Dua kali. Lepas saja meruang, lepas saja saya bersihkan. Tuan-tuan yang bersihkan kuku kaki, kuku tangan, kuku apa tadi tuan-tuan. Bukan sekadar bahagian tu saja. Tuan-tuan, kita akan cek seluruh badan dia. Sewaktu kita siram air mula-mula. Ingat tak kita siram air mula-mula tadi? Sewaktu kita siram mula-mula tu, kita akan cek. Sebenarnya kita nak cek seluruh badan dia tu. Ada ataupun tidak benda yang boleh menghalang air daripada terkena kulit. Contoh dia cat. Contoh dia ada selektif. Bekas selektif. Terutama kalau keluar dari hospital lah tuan-tuan. Kalau daripada hospital biasa dia ada selektif. Bekas-bekas selektif. Bekas dia ataupun masih ada selektifnya. Kadang-kadang selektifnya dah tak ada. Tapi bekas dia, bekas gam tuan-tuan. Kena buang betul-betul. Kena tolak sedikit. Letak sabun, tolak. Baru dia akan tanggal. Kalau tidak dia akan jadi satu tumpuk yang air tak kena tuan-tuan. Air tak lekat. Air tak lekat pada satu tumpuk yang ada bekas selektif tadi tuan-tuan. Bekas gam tu tadi. Nah, sebab itulah kita tengok habis semua tuan-tuan. Tengok habis semua. Maksudnya bukan tengok bahagian aurat lah. Bahagian aurat tu kita rabur saja. Bahagian-bahagian lain.
bagian-bagian lain di anggota badan, bila mana awal kita jiruh, kita tengok ada tak benda yang boleh menghalang air daripada terkena kulit. Ha, timbul persoalan di sini, Ustaz, macam mana kuitik? Macam mana kuitik? Semua lalu kita cerita buat rambut. Ni macam mana pula yang pewarna kuku, Ustaz? Dia gunakan pewarna kuku. Kalau tempat tuan-tuan, tempat mandi di rumah kita ke, sama di rumah ke, di masjid ke, ataupun di mana-mana saja tempat mandi, ada penanggal dia. Kalau ada dia punya penanggal kuitik tu, boleh guna. Dia macam spirit alkohol tuan-tuan, spirit tuan-tuan. Macam spirit tuan-tuan. Jadi dia nak tanggalkan kuitik kuku. Tanggallah kalau rajin. Begitu juga kalau nak tanggal lagi dengan minyak tanah boleh kot. Minyak tanah ataupun spirit lah paling mudah tuan-tuan. Spirit tu untuk tanggalkan dia punya pewarna kuku. Jangan dipotong tuan-tuan, jangan dipotong. Tanggal setakat yang boleh je. Kalau tuan-tuan kata usah tak boleh, nak kikis pun pisau. Kalau tuan-tuan rajin, kikis lah tuan-tuan. Kalau rajin. Cuma kalau saya tak buat tuan-tuan. Saya tak buat. Itu antara diri dengan Allah tuan-tuan. Nah, antara diri dengan Allah. Kita cubalah. Sebab tu saya kata bila kita sendiri yang buat untuk ahli keluarga, kita akan buat lebih teliti sedikit. Kita akan buat lebih teliti sedikit. Kalau ada pondok buku, kita akan jadi peluntur, kita akan cari peluntur dia. Kita akan cari peluntur pondok buku tadi tuan-tuan, supaya benda tu tak aib kepada jenazah, supaya nanti senang tuan-tuan. Sebab sebelum orang berkata apa-apa tuan-tuan, orang kenal pula yang meninggal tadi. Alah, dia waktu hidup dia memang macam tu dah. Mati lagi lah, tak tahulah. Orang akan bercakap macam-macam tuan-tuan. Jadi biarkan pendudukan itu. Sebab itulah saya minta tuan-tuan dan puan mandi sendiri jenazah ahli keluarga. Paling tidak jenazah ahli keluarga kita tuan-tuan. Okey, hanya tanggalkan saja. Begitu juga persoalan Ustaz, macam mana penggunaan tattoo? Penggunaan tattoo perlu dibuang tak? Tak perlu buang. Tattoo tak perlu dibuang. Kecuali dia nak buang waktu hidup, itu okeylah. Itu bagi dia, dia nak buang waktu hidup, okey. Cuma bila dah mati, kita tidak ada hak untuk buang dia pula. Dengar setengah orang cakap, Ustaz kena buang. Kena buang macam mana tuan-tuan? Tuan-tuan kena pergi ambil ayam panas tu, ambil serika panas, panaskan serika tu, letak kat tempat tattoo, tarik. Hilang sekeping daging dia. Boleh hal lagu tu tuan-tuan, hilanglah tattoo tuan-tuan. Tak perlu tuan-tuan, tak perlu. Ada setengah pendapat kata benda tu dalam kulit. Tapi tattoo ni kembali kepada hukum asal. Bagi orang Islam yang memakai tattoo, hukum dia haram. Haram hukum dia, melainkan kalau kata diberi keringanan, tapi tak ada lah kot. Sebab dia tak sihat, dia kena pakai tattoo. Tak ada lah, tuan-tuan tak pernah dengar. Bila dia pakai tattoo baru dia sihat. Tu otak tak sihat tuan-tuan. Yang tu otak dia yang tak sihat, bukan badan dia tak sihat tuan-tuan. Sama juga ada setengah pendapat, dia minum arak ni baru dia rasa sihat. Dan minum arak pula hari-hari tuan-tuan, hari-hari. Alasan dia untuk kurangkan rasa sakit. Apa guna ada klinik, apa guna ada hospital tuan-tuan? Pergi klinik, pergi hospital, ada ubat. Tak, dia kata dia minum arak ni boleh hilang rasa sakit. Itu memang saja cari penyakit tuan-tuan. Itu sakit otak nama dia tuan-tuan. Sakit otak. Okey, tuan-tuan puan muslim-muslimat dirahmati Allah sekalian. Kita boleh teruskan. Jom kita teruskan lagi. Okey, bila dah habis kita meruang, dah habis kita tanggalkan benda-benda boleh menghalang air daripada terkena kulit, kita dah buat keseluruhan ini, dah buat semuanya tuan-tuan, kita wudukkan jenazah. Saya wudukkan jenazah dua kali tuan-tuan kalau guna kaedah saya. Nak wuduk sekali pun boleh. Tuan-tuan nak wuduk di awal boleh, nak wuduk di akhir boleh, tidak ada masalah. Ada setengah orang diwudukkan di awal. Ada setengah orang diwudukkan di akhir. Mana-mana pun boleh. Dia tidak ada masalah tuan-tuan, tak ada masalah. Cuma kalau guna kaedah saya akan wuduk dua kali. Sekali sewaktu sebelum saya mandikan. Mana waktu ni lah? Waktu selepas saya meruang, waktu melepas saya dah buang najis dia, waktu selepas kita dah cek semua keseluruhan badan dia tuan-tuan, tidak ada lagi air menghalang kulit, waktu ni saya akan wudukkan dia. Kemudian habis saja tuan-tuan, habis saja mandi, habis semua sekali, saya akan wudukkan sekali lagi. Dia dapat dua kali wuduk. Okey tuan-tuan, lafaznya ni nawaitu wudu'a li hadzal mayyit lillahi ta'ala. Bagi lelaki. Kalau untuk perempuan, nawaitu wudu'a li hadzihil mayyitati lillahi ta'ala.
Nanti boleh rujuk balik dengan kita punya nota. Saya dah letakkan dalam nota tuan-tuan. Yang ini saya dah letak dalam nota tuan-tuan dan puan-puan. Boleh rujuk semula. Boleh tengok semula. Okey, saya biasanya selepas saja saya untuk jenazah, kita baru niat. Niat untuk jenazah ni, niat untuk mandi jenazah, dia tidak ada syarat. Seperti mana sembahyang. Kalau sembahyang tu takbir dengan niat. Niat berserta takbir. Tuan-tuan, tetapi sewaktu mandi jenazah, tak kira. Di mana-mana saja boleh niat. Cuma saya takut terlupa. Saya takut terlupa, kita langsung tak niat. Kita jangan mandi gitu, mandi sembang lah apa semua, langsung lupa. Sebab tu saya bila setiap kali lepas wuduk yang pertama, terus niat. Seterusnya, niat ni perlu semua orang ke? Tak perlu. Ketua ada saja. Tuan-tuan, bila kita mandi jenazah ni, jarang kita mandi seorang-seorang. Biasanya kadang-kadang 2 orang, 3 orang, 4, 5, 6. Dia lebih daripada seorang lah. Lebih daripada seorang. Bila lebih daripada seorang, tuan-tuan, lantik seorang ketua. Ataupun dia lantik diri dia sendiri. Boleh juga. Dia lantik diri dia sendiri. Pun boleh. Ataupun dia nak lantik ketua. Cari ketua seorang, lantik. Supaya apa tuan-tuan? Supaya nanti yang ini ni. Yang pertama, ketua peranan dia yang pertama sekali untuk buang najis. Main bahagian aurat. Sentuh bahagian aurat. Jangan ramai-ramai pegang-pegang seorang sikit. Jangan. Lantik seorang ketua. Jadi ketua yang akan buat bahagian aurat ni tadi tuan-tuan. Ini kerja ketua. Tapi kalau tiba-tiba 2-3 hari lepas tu tuan-tuan, 2-3 hari selepas kematian, selepas semua orang dah siap semua urus jenazah, tiba-tiba dengar cerita di kedai makan sana, dengar cerita di restoran sana, dengar cerita di dalam kampung kita, dalam taman kita, cerita berkenaan jenazah meninggal baru ni, bahagian tubuh dia teruk betul lah. Bahagian tubuh teruk betul, najis dia keluar banyak betul. Siapa cerita tuan-tuan? Siapa yang bongkarkan rahsia ni? Ini rahsia tuan-tuan, ini rahsia. Jangan cerita tuan-tuan. Hang ketua ke, hang pembantu ke, hang siapa pun, jangan cerita. Jangan cerita kepada sesiapa saja. Ini rahsia kita tuan-tuan, rahsia kita. Saya bercerita dalam majlis ilmu. Kalau saya nak bercerita, saya bercerita dalam majlis ilmu. Dan saya pun tak sebut pun siapa dia, di mana tuan-tuan. Cuma kalau kita bercerita di kedai makan, kampung kita, taman kita. Semalam kan aku urus jenazah, apa pun tahu orang meninggal kan. Aku urus jenazah, alhamdulillah. Tak tahulah dia punya tu apa lah, bulu hari-hari dia mungkin tak pernah cukur zaman muda kot. Dia bercerita tuan-tuan. Tuan-tuan boleh tahu tak siapa bercerita ni? Automatically tuan-tuan akan tahu. Pasal apa? Sebab yang uruskan bayan aurat tadi tu, ialah seorang saja. Mana ada orang lain? Seorang saja. Sama ada anak dia sendiri ke, ataupun orang luar ke, ataupun orang siapa-siapa lah yang dilantik sewaktu uruskan jenazah, siapa yang ketua? Ketua ni saja yang usik. Ketua ni saja yang uruskan bahagian aurat. Tuan-tuan. Basuh najis waktu meruang, cuci di bahagian aurat dengan sabunnya, dengan apa tuan-tuan, hanya ketua saja. Jadi bila cerita ni tersebar, kita tahu dah ni mulut celupak ni ketua ni tuan-tuan. Jangan lantik ketua dah lain kali. Jangan lantik dah lain kali tuan-tuan. Kita tahu jenis mulut tak boleh tahan. Jenis mulut jenis lepas mulut tempayan dan buka tuan-tuan, cerita tuan-tuan. Jenis ni lain kali tuan-tuan. Jangan lantik dah lain kali tuan-tuan. Walaupun dia sangat mahir tuan-tuan, jangan lantik lagi dah. Sebab dia suka bercerita-cerita di kedai. Suka bercerita-cerita membawang tuan-tuan. Dia suka membawang, bercerita. Akhirnya terlepas cakap. Bila dah terlepas cakap, orang dah mula bising. Oh, patutlah pun. Dia tu memang macam biul sikit. Mula tambah tuan-tuan. Mula tak perencah. Bagi sedap sikit cerita tadi. Dia dah meninggal tuan-tuan. Dapat pahala percuma tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan muslimin-muslimat, nak niat supaya tak lupa. Ni pun lantik seorang ketua juga. Supaya ketua ni akan niat. Paling-paling tidak yang lain tak niat, jadi ketua dah niat tuan-tuan. Kalau saya akan letak di selepas mewudukkan jenazah. Dan juga selepas selesai memandikan jenazah. Okey tuan-tuan. Okey, dah niat mandi jenazah, dah niat semua. Barulah siram air mutlak, gosok bahagian. Kalau kita tengok aturan dia. Aturan mandi jenazah tuan-tuan.
Yang pertama sekali selepas niat ataupun tak ada niat dulu pun tak apa, nak niat di akhir boleh, tidak ada masalah, tidak satu-satu kewajipan. Suruh niat dulu. Okey, basuh bahagian atas kanan. Ataupun tak ambil bahagian kepala dulu. Kemudian ambil belah kanan atas. Bagi je lah. Ni belah kanan dulu cuci. Kanan bahagian atas. Jirus air sampai ke kaki. Ratakan. Kemudian jirus sebelah kiri. Jirus sebelah kiri. Ratakan. Ngiring kanan. Ngiring kanan ni maksudnya kanan atas, kiri bawah. Ngiring kiri. Kanan bawah, kiri atas. Tuan-tuan. Ngiringkan. Gosok. Basuh, siram, gosok, letak sabun, tuan-tuan. Dan letak sabun semua sambil-sambil tadi terus boleh letak sabun dah, tuan-tuan. Sambil-sambil tadi tu terus boleh letak sabun dah. Sabun, tuan-tuan, saya tak syorkan guna sabun daripada sabun buku. Saya tak syorkan. Boleh, tuan-tuan. Apa pun jadi sabun pun boleh, tuan-tuan. Tidak ada masalah. Tak ada sabun pun tak apa. Boleh. Ha, tapi jadi tak wangi, tuan-tuan. Tak seronoklah, tuan-tuan. Kita mandi terhidup kan guna sabun. Puas sikit mandinya, tuan-tuan. Sama juga mandikan jenazah pun. Ha, letakkan sabun, tuan-tuan. Letakkan sabun. Kemudian saya syorkan bukan sabun buku. Kalau boleh, beli itu je yang body shampoo, tuan-tuan. Ha, beli body shampoo. Puas hati, tuan-tuan. Okey. Buat. Buat sampai kita rasa puaslah. Kita rasa yakin rata seluruh badan. Kemudian bilahlah, bilas. Bilah tu bila-bila masa saja, habis saja sabun, terus bilah pun boleh. Nak tunggu habis semua sekali orang gosok, nak bilah pun boleh. Bilaslah, ulanglah 2-3 kali bilah dan tadi tentana supaya kita rasa puas hati. Okey. Kemudian siram lagi lah, siram dengan air mutlak. Nah, yang dicampur ke apa barus. Tuan-tuan nak siram boleh, tak nak siram pun tak apa. Tapi biasanya kita siram dengan air kapur barus. Ada setengah tempat dia ada sebut kayu cendana lagi. Ada setengah tempat dia campur dengan bidara. Sebab tu kalau kita tengok hadis Nabi SAW yang lepas, tuan-tuan, yang lepas waktu mandikan jenazah, Nabi beritahu apa? Mandikan dia dengan air yang dicampur daun bidara. Tuan-tuan, air dicampur dengan daun bidara. Dan ada lagi satu, dicampurkan dengan, dimandikan dengan sebarang kapur. Akhirilah mandi yang ini dengan sebarang kapur. Maksud kapur itu ialah kapur barus, tuan-tuan. Jadi itu boleh guna, tuan-tuan. Kita guna kapur barus, guna air daun bidara. Tuan-tuan ambil daun bidara. Kalau tak ada daun bidara, gunakan sabun bidara terus je, tuan-tuan. Itu. Kalau tak ada, guna kapur barus saja pun boleh dengan sebut cendana, tuan-tuan. Itu saja pun dah memadai dah, tuan-tuan. Sudah memadai. Okey, seterusnya tuan-tuan, bila siap semua, lap. Bila siap semuanya, kita lap badan jenazah tadi guna kain. Guna kain yang panjang, kita lap. Lap saja tuan-tuan. Lap tu nak guna tuan lah, boleh tuan-tuan. Ada ni cerita dah siap mandi. Dah siap mandi, dah siap wuduk apa semua tuan-tuan. Gunakan tuala boleh. Sebab saya biasa guna kain putih je. Sebab kadang-kadang jenazah dia tak bawakan tuala, tuan-tuan. Waris dia tak bawakan tuala. Sebab kalau di ada sesetengah set jenazah dia tak sediakan kain tuala. Jaranglah yang dia sediakan kain tuala. Kain tuala biasanya dibawa oleh waris, tuan-tuan. Waris yang bawakan tuala tu. Kebiasaannya. Guna tuala boleh. Kalau tidak ada tuala, kain tuala tak ada, tuan-tuan, gunakan kain putih saja ataupun kain warna pun tak apa. Apa-apa kainlah untuk keringkan. Nanti biasanya kan saya dah bagi tahu waktu mandi jenazah pastikan aurat dia jaga. Atas pusat bawah lutut bagi lelaki, bagi perempuan tak ada bawah lutut. Paling-paling tidak ataupun tuan nak tutup seluruh badan dia pun boleh. Tutup dengan muka-muka sekali boleh, tuan-tuan, tak ada masalah. Kalau tutup nanti bila waktu lap, tuan-tuan dah lap sedikit-sedikit, buang. Dia ada kaedah dia supaya aurat dia tak nampak. Jangan tuan-tuan pergi buka kain dia baru nak lap. Jangan. Lap dulu tekat-tekat tarik. Letak kain yang tu pegang seorang dua orang, tuan-tuan. Kemudian nanti sebelah tangan tarik. Tak tengok. Buang kain basahan. Kain basah yang tutup mula-mula kita mandi tadi dibuang. Dibuang, tuan-tuan. Tapi dalam masa sama, standby dah siap-siap kain yang baru. Supaya tak terbuka aurat dia, tuan-tuan. Terus lap. Lap dia bukan kita lap gosok ini, tuan-tuan. Tak. Biasa kalau badan kan kita gosok gitu lah. Ini kita tekak saja. Ambil tekak. Tekak saja, tuan-tuan. Tekak pada seluruh badan dia. Seluruh badan orang mati tadi, tuan-tuan. Okey, itu.
Okey, kemudian bila kita tengok ah, bagi orang perempuan bila sebelum kita lak ataupun suatu lepas lak, kita akan pakaikan cawat ataupun pakaikan pampers, pakaikan lampin, pakai buang. Kenapa tuan-tuan? Sebab biasanya orang perempuan ni bimbang dengan keluarkan cair daripada faraj dia, tuan-tuan. Nah, saya tak sumbat. Nah, kalau tuan-tuan tanya secara ni, saya beritahu kaedah yang saya ajar untuk orang perempuan, saya tak sumbat lagi. Ataupun tak, melainkan kalau banyak sangatlah. Melainkan kalau banyak sangat cair ataupun darah keluar, tuan-tuan. Kita akan blok lah, ambil kapas, kumpang-kumpang kapas, kita blok ketupat bagian paras. Sama juga kalau ada keluar juga, ada melalui dubur, blok lah tuan-tuan, blok. Biasanya, tak pun letak kapas yang agak tebal sedikit. Letak kapas yang tebal sedikit bagian kemaluan. Bagian kemaluan daripada paras hingga ke bagian dubur sampai ke belakang. Sebab tu nama dia kaedah kita buat cawat tuan-tuan. Buat cawat. Kalau tuan-tuan tengok kaedah cawat tu, senang je nak buat dia tuan-tuan. Cuma tak payah lah kot cawat tuan-tuan. Pakai je pampers senang. Pakai pampers je tuan-tuan, senang. Tapi jangan beli yang sarung. Yang sarung susah kita nak pakaikan. Bukan pants, bukan seluar. Pampers yang bukan seluar. Gunakan yang biasa. Yang biasa saja, pampers biasa saja tuan-tuan. Lampin pakai buang biasa saja tuan-tuan. Okey, kemudian kadang-kadang jenazah ni kalau yang uzur sangat, darah dia keluar banyak. Darah dia keluar banyak, dia berbau busuk, kemudian jenazah penjangkit-penjangkit, biasanya kita akan lapiskan dulu dengan plastik luksina. Sewaktu kita sediakan kain kafan tadi, waktu kita sediakan kain kafan, kita dah potong kain kafan semua, kemudian kita aturkan selai-selai tadi. Sebelum dia lapisan pertama kain, bawah sekali kain, kedua kain, ketiga plastik luksina, keempat kain, atas sekali lima masuk kapas tuan-tuan. Termasuk kapas tuan-tuan. Kain, plastik, kain, kapas. Kain, plastik, kain, kapas tuan-tuan. Itu ukuran susunan dia tuan-tuan. Bagi orang yang ada masalah, kita dah tahu dah jenazah yang ada masalah, contoh yang kemalangan. Yang kemalangan tuan-tuan, kadang-kadang dia punya darah mengalir tuan-tuan. Darah dia sentiasa keluar sebab darah hidup. Ini kita panggil darah hidup sebab dia meninggal mengejut tuan-tuan. Dia meninggal mengejut, jadi darah dia sangat banyak tuan-tuan. Yang ni kalau tuan-tuan tak tahan tuan-tuan, naik orang tuan-tuan. Boleh pingsan sebab bau. Bau apa nama, bau hanyir darah tuan-tuan. Bau hanyir darah. Biasanya orang yang mati ketika lah, mati yang kemalangan terutamanya tuan-tuan, darah sentiasa mengalir keluar. Jadi sepanjang kita urus akan bau darah dalam bilik tuan-tuan, bau hanyir darah. Darah manusia ni busuk tuan-tuan. Dia tidak macam darah lembu. Darah lembu kita rasa bau busuk lah, tapi darah kita lagi busuk tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, bila dah selesai semua, waktu kita lelak-lelak tadi, contohlah tengok rambut dia banyak sangat gugu. Kutik lah, kalau nampak banyak sangat orang perempuan yang biasa orang lelaki jarang lah. Kutik semua, masukkan dalam kain kafan nanti. Waktu kita nak kafankan jenazah. Selesai bab mandi mayat pagi ni. Tuan-tuan, selesai bab mandi mayat pagi ni. Okey. Pak Atam mengkafankan jenazah. Okey, Pak Atam mengkafankan jenazah, nanti kita sambung besok. Sama besok. Sebab saya pun tak boleh lama tuan-tuan. Sebab saya masih ada kelas saya jam 8 tuan-tuan. Jam 8 saya dah mula kelas saya tuan-tuan sebenarnya. Jadi wirid tuan-tuan. Tuan-tuan wirid buka masing-masing lah. Tuan-tuan buka masing-masing. Yang wirid 2-3 hari ni pun saya sudah buat awal tuan-tuan. Sudah buat awal. Jadi tuan-tuan, tuan-tuan wirid sendiri. Carilah apa-apa wirid dulu, wirid pagi, wirid petang, zikir pagi, zikir petang. Tuan-tuan buat, mudah-mudahan Allah permudahkan segala urusan. Dan hari ini juga saya pagi-pagi nak kena pergi ambil apa nama. Hari ini kena ambil putek sana, tuan-tuan. Hari ini kena ambil putek sana. Bukan putek, buku tulis. Buku tulis, bayar yuran apa semua, pagi ni. Tapi masa sama ada kelas pula, lari sekejap. Lari sekejap, tuan-tuan. Jadi cukup saya kata saja, tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah memudahkan segala urusan kita semua. Mohon maaf saya tak boleh nak bersiaran lama tuan-tuan. Tak boleh nak bersiaran lama macam biasa. Begitu juga malam saya tak boleh nak bersiaran 3-4 hari ini. Sampai hari Senin. Sebab kelas saya sampai hari Senin. Kelas saya itu daripada pagi, pukul 8 pagi. Break sekejap. Sambung lagi, break sekejap, sambung lagi. Sambung juga sampai petang, pukul 6, break. Kemudian sambung balik pukul 8 malam. Sambung sampai pukul 10, kadang 10, kadang sampai ke pukul 11 lah. Kadang-kadang.
Jadi tuan-tuan, sampai hari Senin saya tak boleh nak bersama dengan tuan-tuan dan puan dalam majlis ilmu kita sewaktu malam. Pagi saya buat juga, cuma tak lama lah. Pagi saya buat juga, cuma tak lama, lebih kurang dalam 34 minit macam inilah tuan-tuan. Jadi cukup sekali itu saja tuan-tuan. Saya doakan mudah-mudahan tuan-tuan dan puan disihatkan, disembuhkan dari Allah Subhanahu Taala, diberikan segala kemudahan, diberikan segala kesenangan dan diberikan kekayaan harta dunia dan juga harta akhirat. Cukup sekali itu saja tuan-tuan. Menaik hidup tenang, mantap jiwa, rawat hati. Jangan biarkan hidup anda diselubungi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Assalamualaikum.